Seramai 300 keluarga miskin kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Skudai, Johor Bahru dilaporkan menerima bantuan daripada Yayasan Sultan Ibrahim Johor YSIJ pada 24 Mac semalam. Perkara itu telah dikongsikan menerusi laman Facebook rasmi Sultan Ibrahim. Selain sumbangan yang berbentuk bakul makanan, YSIJ juga menyampaikan sumbangan 50 beg makanan kering serta 50 set peralatan persekolahan kepada pelajar kurang berkemampuan. Sumbangan berkenaan telah disampaikan oleh Ketua Pegawai Eksekutif YSIJ Muhammad Anizam Jamian kepada Marina Ibrahim Adun Skudai. Dalam masa yang sama menerusi sebuah lagi perkongsian, Sultan Ibrahim menzahirkan penghargaan kepada seluruh warga Polis Diraja Malaysia PDRM di atas hikmat dan jasa yang disumbangkan dalam menjaga keselamatan serta keamanan negara. Seri Paduka Baginda yang juga Pesuruhjaya Yang di-Pertua Kehormat PDRM turut menghargai sumbangan serta jasa pesara-pesara PDRM yang turut berhikmat mencurahkan sumbangan mereka dalam menjaga kesejahteraan rakyat.